Okay gang, bertemu kembali dalam channel MC Dynamic. So hari ni di depan saya ada dua tungsten electrode. Yang pertama iaitu 2% Therium, yang kedua is gold tungsten. So kita akan buat perbandingan dari segi kualiti dan technical data dia, apa yang lebih baik, apa yang kurang dia. Tapi bagi saya semua ni ada advantage dia masing-masing dan kita akan go through lebih detail. Ambil kau tungsten. Alright gang, so kita akan firstly pergi kepada tungsten electrode, iaitu 2% Therium. So dalam ni packaging ni ada 10 piece. Kita ambil contoh satu piece. Alright, untuk 2% Therium ni dia ada label merah So senang lah orang kata untuk labeling dia. So ni red label, so ialah 2%. Composition dia daripada 2% thorium oxide. Memang ini commonly used lah untuk TIG electrode apa semua, memang commonly used kerana dia akan membuatkan starting arc tu stable, and then untuk bila kita welding tu arc kita stable je. So dia tak ada maksudnya unstable arc naik turun api tu kan. So sebab tu kita pakai 2% Therium ni. And then harga dia pun memang berpatutan dan mampu milik. Alright, kita pergi kepada gold tungsten. Apa perbezaan dia dua ni? So perbezaan yang paling ketara dari segi material. Tungsten 2% ni dibuat oleh thorium oxide. Okey, yang gold electrode ni dibuat daripada lanthanated oxide. Okey, apa perbezaan dia? 1.5% lanthanated oxide. Material dia berbeza. Dan untuk Therium ni, cara dia orang ore dia, benda ni adalah radioaktif. So untuk yang ni lanthanated ni dia tak ada radioaktif, non radioaktif. So sekarang ni memang orang pun untuk save planet Earth kan. So material ni is non radioactive material. Tapi dari segi kebaikan dalam welding memang sama. Dua-dua mempunyai ciri yang sama. Dan semua ni material boleh pakai stainless steel, aluminium apa semua boleh, tak ada masalah. Memang tak ada masalah. Dua-dua sama material untuk welding apa semua boleh. Membezakannya hanya dari segi material. So apa tunggu lagi? Order sekarang. Mana yang terbaik? Pilihan anda. Alright, so kedua-dua tungsten electrode ni mempunyai kebaikan dan kelebihan yang tersendiri. Dan daripada segi harga memang okey. Semua ada dalam link description di bawah. Okey. So apa lagi gang? Subscribe, like, share, komen. Alright, terima kasih. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Nak sambung kat TIG dulu jap.